kembali surakan di Kota Baru ini, Lan. Ya, rembatan kaki kirinya bermula pada Haikal tadi membawa masuk bola dengan cukup bergaya, menewaskan empat orang pertahanan ataupun pemain-pemain Kuala Lumpur, melorongkan kepada Akif. Akif melihat. Paiko. Salam. Haikal okey ke? Haikal? Ibu, Haikal okey je. Ya. Jom kita pergi. Ayah. Okey, jom. Haikal? Ibu? Sebelum ibu terlupa, ibu nak beritahu ni. Esok Makcik Salma nak bawa Khoyu dengan Mikail datang. Dia orang pun datang? Yes! Ah, nanti Haikal layan dia orang baik-baik tu. Okey, ibu. No problem. Waalaikumsalam. Salma! Masuk. Haikal? Ni Khoyu dengan Mikail datang ni. Ha, tu Haikal lah. Tahu lah Haikal. Nanti ajak Khoyu dengan Mikail pergi main PS2. Ya? Cepat. Haikal, tadi aku nampak orang buat bola tadi. Kat Sinar Padang ke? Ha, ada. Time-time sini memang ada orang main bola. Oh, ya ke? Haikal, jom main luar. Wei, Khoyu. Ibu, kami nak main bola kat luar boleh tak? Dekat padang depan tu je. Luar? Luar mana? Ah, boleh, boleh. Hati-hati sikit main. Yes. Eh, mana Haikal? Kenapa dia tak pergi sekali? Haikal dekat bilik dah, Bu. Dia kan cacat. Macam nak main bola? Kayu, Mikail. Kenapa mulut kamu berdua ni jahat sangat? Ibu tak ajar kamu cakap macam ni. Pergi minta maaf pada Haikal sekarang. Haikal, kami berdua nak minta maaf sebab kami tinggalkan awak. Maaf kami, Haikal. Tak apalah. Saya maafkan korang dua. Haikal, jom main bola. Betul? Iya. Jomlah. Hai korang! Hai! Kalau kita nak jom main bola sekali, boleh tak? Boleh! Lagi ramai, lagi best. Betul tak, geng? Betul! Sambil korang main bola, saya boleh jadi pengulas. Wah, pengulas bola sepak. Macam dalam TV tu bukan, Haikal? Awak pandai ke, Haikal? Tak adalah pandai sangat. Bolehlah sikit-sikit. Harudin Lan. Ya, kita lihat bagaimana Syafiq tadi. Beliau, walaupun kita dapat lihat hantaran yang dilakukan ke belakang tadi memang jauh. Tetapi beliau terus berlari. Menunjukkan keupayaan dan kesungguhannya untuk mendapatkan bola. Dan hasil daripada kesungguhannya itu kita lihat bagaimana memberikan kegugupan kepada penjaga gol Kuala Lumpur dan terus melakukan kesilapan, maka dengan mudah beliau melorongkan bola. Zakuan, Indra juga turut berada di situ, terlepas Indra. Mungkin jauh dari jangkauan yang gagal dikawal Syafiq Syarudin. Bagaimana peluang yang dimiliki Nick Azri ada di tengah.